Baru-baru ni waktu aku bawa motor MVX aku dengar bunyi yang pelik. Rupa-rupanya benda tu datang daripada air filter aku. Aku pun dengan segera order air filter cover ni. Design dia cukup cantik, nipis je dan aku pun tanpa melengahkan masa, aku terus tukar je aku punya air filter cover. Sambil-sambil tu, bila buka tu nampak kotoran, aku terus lap lah kan. Nasib baik, ngam-ngam je fitting dia, cun-cun je semuanya guys. Air filter cover ni dia PNP je, tak payah ada modified pun. Just buka yang lama, pasang je yang baru. Air filter yang sedia ada yang pakai rumah tu pun ngam-ngam je masuk. Tak sampai 5 minit, air filter cover yang baru pun dah siap pasang dan inilah dia punya rupa. Macam mana? Style kan? Bagi aku memang sangat style lah. Dah lah slim. Design dia simple macam tu. Memang aku suka betul lah dengan air filter cover yang baru aku ni. Kalau korang rasa air filter cover ni style dan korang nak juga air filter cover untuk MVX V2 macam aku ni, aku share link kat bawah, korang check out kat situ, okay?